أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا سديدا من لدن ويبشر المؤمنين وصلي وسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أبو رضوان درسي فاضل سُتِيونَ ستون زعم إيمان Mr. Wadah Abim dan PKPM Tamu-tamu luar negara Sahabat sahabat Rakan Saya Memulakan dan menyatakan Kesyukuran kepada Allah SWT Dan penghargaan khusus Kepada rakan-rakan Kerana keberanian Untuk meneruskan Dan menjawab tapi menetapkan naratif dasar yang dipegang secara konsisten istiqamah dalam perjuangan Abim yaitu tetap dengan keyakinan kita dengan kekuatan Islam sebagai tunggak keyakinan kepercayaan bangga dengan bahasa dan kebudayaan Melayu kita tapi tetap menerima kenyataan bahawa kekuatan kita sebagai umat dan negara terdiri dengan keupayaan kita merangkul semua kaum dan semua penganut agama di Malaysia. Sudah sudahi apa mana yang disebut oleh beberapa rakan sejak 1979 Abim berdebat dalam wacana yang hangat untuk menetapkan satu tema menjawab dari sisi satu sudut tetapi juga menetapkan menentukan suatu arah yang kita rasa wajar bagi negara kita. Tidak popular dan bimbang kerana kedangkalan ilmu tahap kefahaman yang mungkin akan menyebabkan Abim kehilangan dukungan di kalangan orang Melayu. I notice the presence of Sheikh Ahmad I'm sorry, I didn't see. Welcome, brother. This is 1979, very relevant to the discourse because you were present, I think kita membincangkan soal Islam dalam masyarakat majmuk. Bukan hak orang Islam, bukan Islam di negara Islam. For the benefit of the foreign delegates, let me just give you the semblance of the debate in the late 70s. Whether to start a discourse in Abim on the topic rights of non Muslims in an Islamic state, which was the fashion and rather conventional in all Islamic movements, or to start a discourse which is deemed to be relevant in our context in our society in Malaysia. That is, Islam is the religion of the Federation. The majority of our people are Muslims. This is not an Islamic state, but we want to express our strong views to our non-Muslim friends. That is why the theme chosen was Islam in a multi-racial society. The debate went on for hours because there was not the narrative. policy dictated by most islamic movements. and i am very proud to say, alhamdulillah, that we started this discourse and this position has been adopted by abim, which would certainly, to a large extent, help in building a new direction, sense of confidence in our great militia. Ditegaskan oleh semua pembicara Kita bermula dengan suatu paksi yang jelas Perlembagaan negara Dengan kedudukan Islam sebagai agama persekutuan Bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan Hak semua Melayu dan Bibi Putra Mengambil kira sejarah Dan kedudukan serta kedaulatan Raja-Raja Melayu Tetapi setelah enam dekad merdeka, jika ada orang mempertikaikan prinsip perlembagaan itu, kita bantah keras. Dengan ada yang sama, jika ada kalangan yang mempertikai hak warga negara, rakan-rakan kita dari suku kaum lain atau agama lain yang menjadi warga negara, kita akan bersama mereka. We must build this sense of confidence that we are together as a great nation. For Malaysia to succeed and survive, the race card must end. Religious bigotry should not be adopted as a fashion. For us to succeed and compete, Resolve some of our key fundamental problems facing the country. We, particularly the young, must have the courage to state the fact that this Malaysia must represent the conscience of all Malaysians, all races in this country. Saya akan teruskan membicarakan apa masalah di negara kita. Masalahnya. ketegasan kepimpinan yang diperlukan. Bukan soal bahasa kebangsaan tetapi keengganan melaksanakan dasar bahasa dengan jelas. Sehingga kan acara rasmi pun dimulakan dan sepenuhnya dalam bahasa Inggeris. Itu bukan salah orang Cina atau orang India tetapi salah kerana pimpinan Melayu tidak tegas menghormati prinsip perlembagaan yang telah disepakati. Dalam masa yang sama kita mendukung keperluan menguasai bahasa Inggris, keperluan dan ruang untuk menguasai bahasa Cina atau Tamil dan lain-lain. Begitu juga kita bicara soal nasib bangsa, kaum Melayu, kerana kesenjangan antara kaum Dan kesenjangan di kalangan orang Melayu sendiri pun Kian melebar Walaupun kita gahkan Dasar ekonomi baru yang mungkin menyelesaikan Tapi semua kajian Termasuk Profesor Fatimah Kari dari Universiti Melayu Menunjukkan bahawa Selain daripada mobiliti sosial, pendidikan anak-anak Melayu dari yang miskin, yang miskin, yang mempunyai peluang-peluang yang baru, kesenjangan di kalangan Melayu itu dan di kemiskinan hampir setara ikut ini sebahnya dengan kadar kemiskinan tahun 1971 tak diluncurkan dasar ekonomi baru, benar? banyak perubahan Kalau kita lihat program pembasmian kemiskinan Dan juga ketimbang atau berbanding dengan negara-negara membangun yang lain Kita terpaksa akui apa yang dilakukan oleh kerajaan sebelum ini dan sekarang tetapi saya nak lontarkan beberapa fakta untuk kita redung bersama yang saya anggap ini naratif baru bangsa Malaysia bukan soal kaum, bukan soal perpecahan, tetapi mengajak semua kalau mau survive as a nation orang Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan mesti berdepan dengan kenyataan atau realiti sekarang. Pertama, soal kemiskinan. Maslai. Tak ada training sebelum. Kalau kita lihat umpamanya Nyai guna ini sebenarnya uh, uh, Impunan dari Boston Consulting Group Khazanah Research Institute Revillion, Profesor Enko Aziz Che Universiti Melayu UNICEF Dan Kerajaan Malaysia Sebab itu dalam bahasa Inggeris Dia tak terjemahkan Ini kadar kemiskinan Berdasarkan PLI Poverty Line Index garis kemiskinan yang digunakan. Kerajaan Malaysia pada tahun 69 hasil kejutan 13 Mei mula merangka dasar kemiskinan untuk menyelesaikan masalah kemiskinan. Pada tahun 1971 diluncurkan dasar ekonomi baru dan mengikut angka dan perkiraan tersebut yang belum berubah pada tahun 2018 kemiskinan kita hanya tinggal 0.4% kata unit perancang ekonomi kerajaan Malaysia saya tidak bersetuju maka saya selaku pengurusi Kokes Reform dan Governance, Reform dan Urus Tadbir Parlimen Malaysia menganjurkan pertemuan dengan semua ahli Parlemen dan Senator untuk membahaskan isu ini. Memanggil Jomo Sundram, Raja Rusia dan saya sendiri telah perkenalkan Rajah ini untuk menunjukkan betapa jauhnya nekatan kita berbanding dengan yang dilakukan oleh kerajaan dan menggesa kerajaan menukar kerana mustahil kita tak faham di kampung, di setiap kampung bahawa tak sampai seorang yang miskin. Itu kalau ikut kerajaan Malaysia. Kalau ikut uh, yang disebut tadi Raimi, Philip Ashton, UN Rapporteur on Poverty and Human Rights dianggap sekitar 15%. Khazanah Research Institute sendiri pun tetapkan kadar yang agak tinggi sekitar 15%. Maka dalam soalan parlimen di parlimen soalan pertama saya yang dijawab oleh Perdana Menteri Tun Mahathir beliau memberi pengakuan bahawa unit perancang ekonomi sekarang merangka pendekatan yang multidimensional pada tahun 2019 ini akan memberikan gambaran bahawa kemiskinan di Malaysia jauh lebih tinggi kerana kalau lagi ikut perkiraan yang lama tidak menusabab saya ingin lihat punca masalahnya apa. Pertama kerana pertumbuhan ekonomi kita itu masih mendatar. Sejak 10 15 tahun yang lalu mengikut perkiraan Boston Consulting Group yang disebut Sustainable Economic Development Assessment, penilaian pembangunan ekonomi yang mampan. Beliau slide. Ya, yeah. kalau kita lihat ini pertumbuhan ekonomi Malaysia dari segi pelbagai dimensi per kapita pendidikan, kesihatan, selesaan hidup, persekitaran, perumahan itu sepanjang 10 15 tahun yang lalu itu tidak bergerak pada tahap yang sama 10 15 tahun yang lalu Negara yang paling pesat pertumbuhannya adalah Vietnam yang dalam beberapa tahun akan datang dijangka akan menyamai Malaysia kerana threshold dia laut jauh lebih rendah. Indonesia threshold asal yang jauh lebih rendah dan sekarang meningkat sedikit. Tidak begitu meyakinkan tetapi sekurang-kurangnya ada pertumbuhan yang meyakinkan. Terus so, sudah. Sampai itu juga soal kemiskinan dan berikutnya soal kesenjangan. Kesenjangan ini bukan saja Melayu ketimbang bukan Melayu atau Cina. Di kalangan Melayu sendiri, Melayu maha kaya dengan Melayu miskin kian melebar. Yang disebut kemiskinan mutlak dan relatif. Saya juga bincang tentang pendapatan isi rumah. Data mungkin kita edar kepada peserta kemudian dan juga pengangguran. Dan disebut tadi tentang perkara pengangguran. Pengangguran masih jadi masalah. Pengangguran di kalangan Siswa Zuwazah lebih tinggi dan di kalangan si 50% dari penganggur itu di kalangan B40. Sudahlah dia miskin masuk universiti terpaksa disediakan bank makanan oleh Saudara Saifuddin. Dia sebut food bank. Saya tukar istilah. Dan setelah jadi si Susah dapat kerja. Saya bertemu dengan beberapa pengusaha, majoriti Cina, mereka jawab, penguasaan bahasa Inggeris lemah. Saya terus menengking, mengatakan, kalau itu isu dia, berilah in, kursus intensif dua minggu bahasa Inggeris, supaya dia perbaiki bahasa Inggeris. Ambillah dia bekerja, jika tidak, dia akan menjadi punca dicungkil oleh puak-puak untuk menunjukkan bahawa orang-orang Melayu itu dipinggirkan. Jadi ini dalam macam wacana tentang membina bangsa ini, dia harus ada kesedaran baru di kalangan masyarakat Melayu dan Cina, India, Iban, Kadazan. Dia bukan hanya wacana masyarakat Melayu. Saya bincang tentang stagnation in real terms. That our economy in the last 10, 15 years has somewhat stagnated based on the analysis and study by Boston Consulting Group, based on the principle of SEDA, Sustainable Economic Development Assessment. That is an established fact that we realize that we need to do something more constructive as a nation. where all Malaysians, all political leaders must focus on economic fundamentals. Dan hanya dengan pendekatan begitu, kita boleh selesaikan masalah bread and butter issues. Orang di kampung, dia tak bicara sangat. Dia hanya tertarik sedikit dengan, dengan selamatkan Melayu, selamatkan Islam. Kerana dipermainkan oleh tokoh-tokoh politik dan sebahagian besar profesor. Di mana suara profesor itu bila kita lihat soal kemiskinan begini setelah 40 tahun 70 uh, dasar kerumah baru mana suara mereka bila ada kesenjangan yang jelas? Saudara kita kecundang dari si ekonomi parah dari kemiskinan, lebar dari segi kesenjangan, kena rasuah, rompakan dan kezaliman ini lakukan oleh pimpinan Melayu sendiri. Kalau kita terima kenyataan ini, kita tahu penyelesaiannya ialah akhlak dan etika. Masalahnya akhlak. Bagaimana boleh Beruntukkan pembangunan desa bandar, miskin bandar, prasarana pendidikan dan sebagainya yang diberikan itu luar biasa. Kerajaan lalu dan kerajaan sekarang. Sekitar 26 hingga 28 bilion ringgit satu tahun. Wang orang miskin pun dirompak. Bocor Diris Kebocoran itu Sikit sebanyak Kerana kelembapan Kecuaian Tetapi sebahagiannya Kerana tamak haloba Jentera Bermula dari pimpinan kita Sudah Ini dia wacana kita ini naratif kita yang akan menyentuh dan memberi jaminan membela nasib rakyat. Bukan wacana golongan elit bandar. Sama ada yang ultra konservatif, neo konservatif, liberal, neoliberal, saya tak peduli. Kita tak boleh maju dalam negara ini kalau tak selesaikan masalah ekonomi yang fundamental. Tidak mungkin maju negara ini sekiranya tidak diselesaikan masalah majoriti rakyat kita. The vast majority remains poor or struggling to live. P40, M40 itu 70% sebenar penduduk. Kita tak perlu dengar atau kaji diyakinkan dengan inequality oleh Thomas Piketty atau yang dihebahkan oleh Stiglitz dan rakan-rakan bahawa 1%, 1% 1% top 1% in the United States control the economy the richest Ini bagi saya wacana yang penting. Ini harus diteruskan oleh masyarakat Islam. Kerana saya tidak mahu bawa pada hari ini saya putuskan beritahu saya Fadil. Saya nak berikan realitinya. Konsepnya itu diselesaikan oleh Didik dan kawan-kawan. Saya rasa terdesak untuk menyuarakan bersama masalah yang kita hadapi Yang kita ini bukan golongan elit kota Membicarakan berapa kerusi yang kita boleh dapat Menteri apa yang boleh kita pegang Bila mau jadi Perdana Menteri Siapa yang patut jadi Naib Chancellor Nap SAW selama ini baru diangkat menjadi tansri. Wacana ini sebenarnya yang menghambat kita selama ini. Dan kita meninggalkan isu-isu pokok. Saya bicara soal dasar ekonomi yang jelas. Selagi kita punya tidak dapat menarik meyakinkan pelaburan tempatan yang disebut domestic investments. Sama di bidang pelancongan atau sekarang digital technology. Saya sengaja popularkan DNA 23, DNA 23. Supaya masyarakat Melayu juga turut membahaskan soal digital technology. Mau tidak mau, kita terpaksa menguasainya. Kalau terlambat Miskin lagi Kemudian kita buat kongres lagi Tetapi dengan peluang yang ada Kita harus menfaatkan bahawa Digitalization Tidak harus Memberi manfaat kepada golongan Sudah kaya dan di kota Tetapi harus memberi manfaat kepada semua Termasuk nelayan, pekebun kecil Sawah padi Bagaimana itu peranan syarikat-syarikat dan kerajaan dan jentera gerakan termasuk ABIM, Wadah, PKPIM sampai kepada rakyat. Nelayan harus tahu harga ikan di Tanjung Karang dan di Kuala Lumpur. Pekebun kecil getah harus juga tahu harga pasaran di Kuala Lumpur dan di New York agak kelapa muda di Port Dickson baru diketahui. Dengan cara ini mereka dapat jamin peningkatan. Ini inisiatif yang perlu yang menunjukkan keprihatinan kita. Kita bicara contoh terbaik keseimbangan rahmatan lil alamin ummatan wasata umat yang khair ini semua mesti diterjemahkan dalam bentuk amal saya selalu sebut boleh dilakukan. Ada suku kaum kecil, suku kaum rungus di Sabah. Miskin. Tetapi ada kemahiran yang kreatif. Seni halus. Membuat manik beats. Salah satu program Google, CSR, adalah untuk mencari kumpulan ini dan kebetulan dapat popularkan, hebahkan dan dapat pasaran di Itali. Sekarang masyarakat ini miskin rumus itu hanya dengan membuat manik, menyusun dengan rapi dan cantik atas ikhtiar dan digitalization dan apps telah dapat mengangkat taraf kehidupan mereka. Banyak contoh-contoh begini Setiap kali syarikat-syarikat besar datang jumpa saya termasuk baru-baru ini NEC dari Jepun yang di antara lima syarikat gergasi dunia mau tentang pelaburan di Malaysia saya kata baik boleh tak buat ujian bantu sebuah sekolah saya cadang sekolah menengah di Port Dickson jadi digitalization itu bukan perbicaraan golongan elit bandar. Seperti juga kita bicara soal Melayu atau Islam atau dasar ekonomi. Tetapi dasar yang boleh menyentuh masalah rakyat. Saya harap uh, Abim kerana Abim banyak mempelopori. Tak boleh di uh, muskil ataupun disangkal kenyataan bahawa di kalangan masyarakat Islam sendiri wacana tentang semangat hidup pelbagai kaum malah kritikan keras terhadap kecurangan oleh pimpinan dan juga kelemahan besar dalam rangka bukan saja pelaksanaan rangka dasar kami baru itu dibuat oleh Abim 40 tahun yang lalu 30 tahun lebih yang lalu jadi sudah-sudah harus kita faham mengapa yang mencetuskan apa yang mencetuskan pemikiran sedemikian kerana kita orang Melayu tetapi kita mulai memahami Islam saya dibesarkan sebagai orang Melayu dengan pahaman Islam yang ritual, yang biasa solat, puasa, baca Quran. Tapi dengan pendedahan abim, membaca, pendedahan dengan ustaz-ustaz yang sebagai nakib, Ustaz Razali ada di sini, kita melihat bahawa tidak boleh kita pertajam isu kaum kerana itu tidak serasi dengan keadilan dan compassion atau rahmat Islam. Maka bagi orang Islam pun kena faham. Jangan sebaik kita sebut Islam dia mula takut kerana pengaruh Islamofobia. Faham Islam di Malaysia kerana history of Jawa oleh Stanford uh, oleh Seven Raffles. Faham Islam di India berdasarkan kroma. Kroma yang mesir. Jadi, tak boleh langsung bicara. Dan orang bukan Melayu juga harus faham bahawa Melayu semata-mata tanpa dasar akidah dan akhlak Islam akan menzahirkan chauvinisme yang tebal. Ini ikut teori saya Naqib Al-Atas dalam Islam dan sejarah kebudayaan Melayu bahawa tanpa Islam kebangsaan Melayu itu akan menjurus kepada chauvinisme, perkauman yang sempit. Jadi ada sumbangan Islam yang besar. Kerana keyakinan kita itu akidah. Dan kekuatannya itu pada akhlak. Mengapa kita bicara soal ketirisan, rasuah dan penyelewengan? Saudara yang menguasai negara ini selama 62 tahun adalah pimpinan Melayu. Yang paling miskin dan tertiarap dalam ekonomi, dalam banyak bidang juga Melayu. Saya rasa elok wacana diteruskan oleh pimpinan kita untuk mempersoal bukan saja pimpinan politik Melayu, penjawat awam, professionals dan sarjana profesor-profesor Melayu ini yang keluh membisu bila ada kecurangan dan rasuah dan penyelewengan kerana hanya menjaga kedudukan dan kepentingan mereka dan sekarang menjerit kuasa kita dah hilang. Anak kecil main api. Puncanya saudara, bagi orang Melayu, untuk menarik perhatian kaum Melayu, maka salahnya Cina. Tapi untuk kaum Melayu yang menganalisa punca bobrok sistem ini, masalahnya adalah kecurangan sama ada oleh orang Melayu, keangkuhan dan penindasan oleh orang Cina atau orang India, dia tidak kira kaum atau agama, tetapi dasarnya etika dan akhlak. Kita anjurkan apa yang the glaring deficit in most of our countries and societies, the Middle East, Africa and now you see United States, is the decline of values and ethics ethics and values has become somewhat irrelevant in governance and that to me is precisely the the fault the failure in our societies for Malaysia to evolve as a great country it's a successful economy we must remain focused on our priorities on economy on justice to show adequate concern on the problems of the poor gross inequality in our society the central issue remains the need to forge a new Vision for this country based on ethics and governance. We have been robbed because of endemic corruption and abuse of power, which is due to lack of ethical considerations. We can talk and harp about religion or Islam or Malay civilization. But without ethics, without akhlak, we cannot succeed as a nation. Jadi ini saja yang saya nak sampaikan pada hari ini. Tidak seperti yang baru, tetapi bagi saya membina bangsa Malaysia, mesti ada semangat kesatuan yang baru, semangat perpaduan, yang tidak sedikit menghakis Melayu saya atau Islam saya. Saya tidak akan tolak ansur. Saya boleh pergi ke hadir ke majlis di Pavali Tapi waktu marib saya akan berhenti Saya akan boleh pergi ke kawasan Long House Iban Tapi kalau dia bagi tapai arak saya tak minum Ia tidak bermakna kita boleh Meluntur dan menghakis keyakinan kita dan ini dia mengerti. Saya belum pernah hadir dalam mana-mana majlis di Malaysia. Yang dianjur oleh China. Di musim perayaan Hari Raya China. Atau sekarang musim di Pavali. Dan saya selalu ucapkan di Pavali, Nal, Vartukal. Belum pernah mereka ajak saya makan atau minum yang dilarang oleh Islam. Jadi ada sikap yang sedemikian. Dan kalau melakukan oleh sebahagian elit, itu kehendak mereka. Yang penting kita tekankan ialah memupuk kefahaman baru ini dan berani. Saya minta rakan-rakan riwadah ABIM dan PKPM untuk terus gegarkan masyarakat kita, masyarakat Melayu dan bukan Melayu, dengan naratif kita, dengan yang disebut tadi, conviction, dan saya tambah, courage of conviction. Conviction itu keyakinan, tapi courage itu keberanian, melontarkan idea, menyebarkan, dan melaksanakan program yang boleh mengangkat martabat dan harakat rakyat. Saya sendiri akan teruskan akhir bulan November, 30 November, 1 Disember, saya akan teruskan dengan naratif yang sedemikian. Bicara soal kemiskinan, kesenjangan, pembangunan, kerana ini menyentuh majoriti besar orang Melayu dan bumi putera. Kalau kita bantu, jangan kita pinggirkan orang Cina yang miskin, atau India yang miskin Tapi jumlah mereka jauh lebih kecil dari orang Melayu Jadi kemiskinan, kesenjangan kita hebahkan Saya sebut 30 November, 1 Disember Saya akan teruskan dengan wacana Islam and Confucianism Civilizational Dialogue Meneruskan apa yang kita lakukan Hampir 30 tahun yang lalu Atau 25 tahun yang lalu Biar orang bukan Islam, orang Cina, Confucianis, dengar apa dia Islam. Dan orang Islam, dengar apa dia Confucianism. Dan cari titik pertemuan supaya jangan berbalah. Saya rasa naratif itu, iaitu soal alliance of civilization, not conflict. Soal persefahaman, bukan permusuhan. Dan selalu saya sebut Bila Huntington Fukuyama Huntington bicara tentang Clash of Civilization Fukuyama End of History Edward Said Sampaikan suatu Rencana dalam The Nation Benek tetapi Brilliant Kata Edward Said Masalahnya bukan clash Bukan end of history tetapi clash of ignorance. Dia perben, pembenturan kejahilan kerana tidak ada kefahaman sama sekali tentang masyarakat lain daripada masyarakat barat dan dia juga mengingatkan kita ada juga kemungkinan kejahilan dan kedangkalan di kalangan umat sendiri tentang apa yang mereka hadapi dan cabaran dari luar. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan taufik dan hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.